Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Delima 2.0 daripada saya. Okey, kali ini saya akan menyampaikan tutorial dan mengungsikan bagaimana hendak membina kelas Delima di dalam akaun Delima. Okey, terlebih dulu kita siapkan dulu bahan-bahan yang untuk kita sediakan di dalam kelas Delima nanti ya. Kelas yang akan saya bina kali ini ialah bertajuk bijak sifir ya. Okey, kita tengok ini bahan yang telah saya sediakan. Contoh bijak sifir di dalam okay, matematik. Okey, ini. Ini pula ialah PowerPoint. Di dalam ni ada juga bahan-bahan yang saya sediakan untuk diletakkan dalam kelas nanti ya. Ini bahasa Melayu yang saya buat dulu. Okay, ini bijak sifir dan ini adalah link-link untuk diletakkan bahan-bahan nanti. Okey, pertama kali kita buka Google Classroom. Okey. Klik akaun kita, log masuk, login masuk, seterusnya. Okey, ini kita punya paparan maklumat Delima kita, nama sekolah, seterusnya. Ini masuk, ini untuk kita Google Meet dan ini adalah untuk mendapatkan bahan-bahan daripada. Okey, kita klik lagi buat kita tengok. Okey, kita nak tulis bijak sifir. Nanti kalau kita perlukan bahan daripada sini ya, bijak sifir. Itu dia. Ni bijak sifir. Semua ada di dalam ni. Okey, kita tinggalkan dulu tapi tak perlu tutup ya. Kita nak gunakan nanti. Okey, kita pergi semula ke sini. Masuk classroom. Okey, ini ialah tanda create or join a class. Okey, create or join a class ini yang kelas-kelas yang telah ada di dalam akaun Delima saya. Okey, kita klik tanda plus ni, join untuk kita join kelas yang telah dibuat oleh orang-orang pengguna lain ya. Create class, tajuk class name ialah kita nak buat bijak sifir. Section, oh, di sini matematik. Section kita tulis dah untuk apa saja, program maka ke. Okey, ni room. Kita tulis apa saja, sekolah ke. Okey, kami create. Okey, sekarang daftar bina. Okey, di sini kita boleh adjust untuk dapatkan warna ke. Tapi kalau kita nak upload foto ini, upload foto, cari di mana kita letakkan. Ha, ini dia tadi cover. Program maka saya letak dalam program. Maka program maka matematik. Oh, okey, ini dia. Kita ambil kad. Okey, adjust size dia. Okey, size. Alright, seterusnya kita select. Save. Ha, sudah muncul. Itu dia. Okey, dari sini kita mulakan kerja untuk mendapatkan, memasukkan bahan-bahannya. Okey, klik classwork. Create material. Koleksi
bahan biji sifir contohnya. Sini. Sifir. Oke, kita lebih dapatkan daripada sini link sini. Kalau kita dah sediakan bahan, kita just dapatkan je. Contohnya site latihan sifir, copy, put here, sorry, paste here. Okay, link. Jika ada lagi bahan, copy, letak di link, paste. Cara mudah ya, kita sediakan lebih awal linknya. Kita just copy and paste sahaja, paste dekat link sini, copy link, paste link, add link. Ulang-ulang saja, copy and paste ya. Copy, paste, add link. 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 Copy, paste, sorry, double paste, add link. And the last one, sorry, oh sorry, this is for YouTube. So okay, we can use. Okay, now we push here, push, and then create more material. Okay, now we click YouTube. We can put the URL in this YouTube channel. Okay, duration. Okay, we can write bija sifir. We can see senang kacang. Sample senang kacang. Add a video, okay? More bija sifir. Video, contoh-contohnya ya, contoh untuk kita dapatkan bahan daripada YouTube. Bija sifir. Okay,
video. Okay, ni tadi daripada YouTube yang kita dah cuba, dah dapatkan 4. Okay, topik dia kita tulis di sini. Bijak Sifir YouTube. Okay, Bijak Sifir nanti dia penuh pun boleh. IFR, okay. Okay, title Bijak Sifir YouTube. Site Bijak Sifir YouTube. Okay, and then kita post. Okay, buat pembetulan semula. Jika ada kesilapan atau nak tambah, kita klik edit. Okay, edit. Sini edit tadi. Dia akan keluar semula sini. Kita masukkan sumber pengajaran. Kita dapatkan daripada YouTube tadi. Copy link. Kita letak dekat link. And then copy. Okay. Link page add link. Jadi kita ada berapa ni, 1, 2, 3, 4, 3, 12, 3, 15. Sebab kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15. Ok, sama dengan ni 15. Kita telah dapatkan 15 ya. Ok, kita klik semula. Cuba kita save dulu ya. Sebelum kita try, kita save dulu. Okey, ini kita klik. Okey, ini dia tadi. Cuba kita klik satu-satu. Ni link ni apa yang keluar. Oh, ini dia. Ni adalah laman utama ya, untuk Bijak Sifir. Seterusnya ni kita klik. Ini permainan Bijak Sifir. Okey. Seterusnya ini people, kita enter invite people lah nanti. Credits pemberi markah. Okey, kita buat satu lagi ialah untuk tugasan ya. Tugasan Bijak Sifir menghantar ya, tugasan. Tugasan. Okey. Ini bahan-bahan. Sini ada markah dia. Ni due date. Kalau kita nak buat due date, topik dia tugasan Bijak Sifir. Sini kita boleh bagi arahan. Sila hantar tugasan selepas menyiapkannya. Terima kasih. Sila hantar tugasan. Secara atas tadian selepas menyiapkannya. Terima kasih. Okey, kita assign. Okey, jadi kita tengok semula stream. Ini adalah program Bijak Sifir. Bijak Sifir yang digunakan untuk program markah saya pada setiap hari Khamis. Classwork, tugasan Bijak Sifir, people, graders. Ok, saya rasa setakat itu saja dahulu. Ok, sebelum tu saya nak kita tengok semua ini.
mana yang kita perlukan nak bina sifir 3 contohnya. Kita dapatkan copy. Everyone's using it. If you want to ace this paper, then don't press submit. Grammarly helps you clean up your messy, confusing sentences to get your point across clearly. See how much more clear and confident you sound now? Thank you, future Brent. No problem, Brent. And don't forget about spelling and grammar mistakes. Grammarly offers more advanced spelling and grammar suggestions that you'd otherwise miss. Just click the highlighted area and Grammarly will offer you the fix. Itu contoh-contoh yang dapat saya kongsikan untuk bagaimana membina kelas di dalam akaun D5 masing-masing. Okey, itu dia tadi yang saya dapat kongsikan ya untuk tuan-tuan dan puan-puan di luar sana. Okey, sekarang okeylah, itu saja. Saya akhiri dengan selamat berD5 kepada tuan-tuan dan puan-puan bagi kemudahan untuk menyampaikan PDP kepada para pelajar masing-masing. Okey, salam kemurahan Allah yang berkat itu dan salam sejahtera.